Lente. Bye, Ian. Bye. Bye, man. Bye. Member blind kau. Beli, aku injek dia kot. Cepat gila dia naik. Hah? Cepat gila dia naik? Oh, Zofia. So... Nani? Oh, shit. Oh. Mana dia datang? Mana? Siapa guna cam aku dulu lah. Lama sangat guna. Zofi injured. Marakkan kuasa Mil. Ada kepala ni. Kau balik kena kepala dia. Lagi biasa tak? Member kita ber. One. Two. Eh, jatuh. Alat tak jatuh. No. Another one last one. First stage. Can I get a shot? First stage movie. Wah, bila jusial lagi. Kejar. Enemy control area. Leave now. You have been spotted. Yeah, aku terap ada main ada claimer depan aku tak leh nak drop. Tengok ada punya spam ni. V. Baik, man. Nice. Very ui, nice game. Dia punya mask dia pelik tu. Zak yang biasa lah. Bukan akulah. Oh, this is okay. Sorry. Okay, apa plan? Rush B. Rush B mana? Rush B yet? Yes, ma'am. I mean, yes, sir. Go. Kau Vera belakang korang, actually. Jump. Lol. Eh, jaga atas. Kavero! Aku go up. Tak. Aku jaga. Kau go dulu, Nick. Aku jaga ni. Go. Another one at behind. Aku dah mati ya. Kau dah mati ya? Kau dah makan aku punya burger tadi, sudah. I have give you my burger. Burger. What is borga? Can you eat a borga? What do you want? Mamma mia, I want the pasta. Not the pizza. I want chicken nuggets. Hey, yamete. My finger is not a food. Chicken nuggets. Sakit. Itai dah yo. Bakayar. Oi, jamai kabel. Kamai kabel pancung kau. Oh boy. Yeah, kecil tu. Dia tak bersalah. Galang dia tak boleh ajar kabel tu bukan makanan. Ini kabel tak boleh makan, okay? Tidin. Dan dia tak tahu juga tu permainan. Ada dapat ni ESP and ESP gain. New digital learn. Kabel's not a food. Nah, main ni. If I touch kabel, human will angry. No touch. No touch. Tu. Nampak tu? Anu ciki beri ki bleed. Cik. One hand. When it is mid direction. Oh, dah tempat. Apa isi aku pandang dia? Dia maki masuk. Hai. He came like a poop or something. What? Supply drop as entered. Okay, package. Kepet yang 10%. Oh, the shit, man. Wow. Oh, dia nampak. Kill. Aku rasa budak ni rolling tu. Ha? Black bird tu. No! Mongkat S. Mongkat S.
Lari, lari, lari. Oh, man. Belakang pula. Belakang, belakang pula. Can you do this? Hey, prone, dia prone, dia prone. The prone. That one. That one shot, I thought I dodged it, but it actually has a bit like. Satu dah down. Aduh. Ui, laju je. Eh, dia tinggal satu. Dia tinggal sikit nama lagi dah. Pack tu. Aku sampai headshot dia. Yeah. Ah, dekat belakang tu. Aduh, cerita tu. Ah, fucking hell. Hey, bro, you're on the right. Vision nearby. From the right. Oh, di atas. Oh, dia seram. Dia orang pandang dulu. Fuck. Apa tak aku buat dulu? Careful with that aim. Going in. Belah sini, Nick, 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 sini. Masuk tandas ni. Sini. Eh, tak ada, tak sini. Careful, careful. Okay, last one coming in. Light them up. Allah. Okay, I am not blind. Oh. Okay. Tak ada apa. Belah mana? I'm not sure. I thought I see something. Ma? Are you kidding me, man? You bound it. 3G, 3G. Ya. Save. Okay. Finally, go in. Left side. I don't see it. Down. Allah, kenapa aku bangun? Bismillah. Belakang kanan. Dia jaga window yang dia. Wow, okay. Nice. Dead. Dia menang. Macam mana kita menang? Aku tak tahu. Tengok macam ni aku beli. Aku pun tak tahu. Tok tu kena bom aku hari. Tok aku sabar. Oh. I was like. What? Padahal ada bullet weapon je kan, bukan bom kan. Yes. Apa yang ada di sana ni? Ini dua orang. Check the ni, the that side. Nice boy. Nice. Oh, yo, wall bang. Tak, dah interagi. Apa, dia tak? Russian duduk tepi bay, macam bodyguard siapa. Oh, aku tengah-tengah. Oh, cantik eh ni tu. Tak, Russia 2, UK 2. Tengah-tengah. French.